Okay, Assalamualaikum. So, lama tak jumpa, lama tak saya tak buat video. First kali sebabnya saya busy. Secondly, sebabnya simple je. Market is in a downtrend dan saya dah boleh expect benda ni lama dah, hari tu lagi. Actually daripada tahun lepas saya dah expect, tapi market teruskan kenaikan ni kan. So terpaksa tukar saya punya perception pada tahun lepas, sebab dia dah reverse. Okay, and then tahun ni dia buat reversal dan ini pertama kali Bitcoin dia back to all time high yang sebelumnya. Okay, this one to this one. Okay, Bitcoin tak pernah retrace, dia tak pernah retrace ke all time high sebelumnya. Okay, this is the first time. Okay, the first time in history Bitcoin retrace ke all time high yang sebelumnya. Okay, pada 2018. Okay, 2018. Okay, so this is something new, which is to be expected juga, sebab kita dah banyak market player, daripada big institution, daripada retail trader, daripada apa orang kata Bitcoin holder yang baru-baru masuk daripada start around 2018 kan, yang orang kata yang baru berjinak masa tu. Okay, so kita boleh tengok, so that's why market dah mula slow down. Okay, dah mula slow down. Okay, so kita akan tengok, kita akan analisis sikit. Bitcoin sekarang berada di sekarang ni kita berada di weekly time frame, dan harga Bitcoin sekarang berada pada 20,500, okay, USD. Alright, 20,500 lebih kurang. Okay, so saya ada expect yang market kemungkinan boleh turun ke 12k, okay, which is around this area. Okay, sebab kita ada support yang sebelum ni. Okay, dia dah retest dua kali. Okay, first kat sini and then second dekat sini. Okay, dan benda ni dia buat daripada sebelumnya. Okay, daripada area sini lagi. Okay, so dia tengok 12k. Okay, 12k is di support. Okay, sebab kita tengok, sebab saya tengok candlestick ni ni panggil capitulation. Okay, bila dia break this one, okay, saya dah beritahu sebelum ni, video sebelum ni, kalau dia break sini dia akan impulsif. Okay, dia akan turun secara impulsif, sebab ini adalah strong support ni sebelum ni, very strong support. Okay, very strong support. So that's why bila dia turun sini, saya ada expectation yang dia boleh turun ke 12k. However, melihat kepada market punya candlestick punya pergerakan ni, okay, dia punya kata ciri-ciri dia, saya agak ada kemungkinan tidak boleh sampai ke 12k. Okay, ada kemungkinan juga. Okay, sebab apa? Sebab kita tengok weekly close market minggu lepas. Okay, candlestick ini. Okay, saya besarkan sikit. Okay, so this one, this candlestick. Okay, so this candlestick, okay, last week candlestick. Okay, last week candlestick kita boleh tengok dia turun sehingga 18k. Okay, sehingga around 17k. Okay, 17k, and then dia close weekly above 20k. Okay, dia close above 20k, which mean dia masih defend support ni. Okay, kita tengok, kalau kita nak tengok ciri-ciri candlestick ataupun market, kita kena tengok dia close kat mana. Okay, kalau kita tengok dekat weekly time frame, kita kena tengok dia close above support ataupun below resistance. Kalau tengok kat resistance lah, kalau masa tu market tengah dekat resistance kan. Kalau sekarang dekat support, kita kena tengok dia close kat mana. Okay, so sekarang kita tengok yang minggu lepas punya candlestick, dia close above 20k. So ada kemungkinan yang dia boleh buat reversal sekarang, ataupun dia boleh buat pergerakan macam ni. Pergerakan macam ni, dia buat retest and then further downwards pun boleh juga. Okay, ada kemungkinan juga dia boleh buat macam ni. Okay, so ada kemungkinan macam ni, ataupun dia boleh reverse dari sini.
Okay, dia reverse dari sini, dia naik terus. Okay, probably retest this area first. Okay, sebab ni adalah big support yang now turns to resistant. Okay, support become resistant. Okay, so ada kemungkinan dia akan retest dulu dekat sini, and then baru dia naik ke atas. Okay, so this is on weekly punya time frame, which is around medium term punya nilai time frame. Benda dia boleh berlaku around 3 months to 6 months lah. Okay, so ini adalah jangkaan daripada weekly time frame, tapi kita akan tengok breakdown pada time frame yang lebih rendah nanti. Okay, so ini adalah initial saya punya expectation lah. Okay, expectation saya pada 12k sebenarnya, but since dia naik balik, dia rejected. Okay, dan the close weekly candle dekat above 20k, saya masih expectation saya ada kemungkinan dia ada kemungkinan untuk dia reversal. Okay, untuk dia buat reversal. Okay, ada kemungkinan untuk dia reverse semula ke atas. Okay, ada kemungkinan, tapi ada juga kemungkinan dia untuk turun balik. Ada kemungkinan, cumanya kemungkinan untuk dia ke 12k tu dah semakin kurang. Okay, itu saja. Bukannya bermaksud dia akan confirm reverse. Dia tak confirm reverse lagi. Okay, tak confirm reverse lagi. Cuma dia kemungkinan untuk dia turun lebih rendah tu lebih kurang lah. Okay, lagi rendah lah kemungkinan dia untuk dia turun ke 12k, sebab dia dah buat ciri-ciri candlestick dia close above support. Okay, so kita tengok pada daily pula. Alright, hold on. Okay, kita tukar pada daily candle. Okay, so kita tengok pada daily. Pada daily kita tengok dia, kalau kita tengok pada EMA ni pun, okay, EMA band ni, okay, EMA moving average ni pun, okay, kita tengok dia pun dah berada jauh daripada EMA. Okay, berada jauh pun maksud ada kemungkinan dia akan slow down dulu dekat sini. Okay, dia akan slow down, and then market kemungkinan where's my drone tools. Okay, kemungkinan market akan buat macam ni. Sekejap nak conteng sikit. Okay, market kemungkinan akan buat macam ni. Dia akan naik, lepas tu dia akan touch this EMA dulu before dia teruskan pergerakan ke bawah, atau dia break ke atas and then dia retest balik pada EMA. Okay, this EMA. Okay, dia retest, then dia push up, ataupun dia retest, dia turun ke bawah semula. Okay, so ada kemungkinan juga macam tu. Okay, so buat masa sekarang kita masih lagi berada dalam tahap neutral lah. Okay, sebab market dia tak capai expectation pada 12k, dan dia juga tak menunjukkan kekuatan untuk naik ke atas. Okay, dia masih tidak menunjukkan kekuatan untuk naik ke atas. Okay, sebab kita tengok dia punya candlestick yang jatuh ni masih banyak, and then dia masih lagi tidak menunjukkan kekuatan, di mana dia tak ada buat satu candlestick yang orang kata impulsif. Okay, tak ada yang impulsif lagi untuk naik ke atas. So dia masih tidak menunjukkan tanda-tanda untuk reverse juga. Okay, so buat masa sekarang kita masih berada dalam keadaan neutral. Okay, alright, so pada siapa-siapa yang nak hold, probably right now is not the best time lah, sebab dia masih dalam keadaan neutral. Tapi siapa yang nak beli juga boleh beli, but make sure yang kita kena tahulah dia punya level-level ni. Okay, so my level is 18k. Okay, dia break below 18k, close all orders. Okay, kita jual balik kalau siapa yang nak beli sekarang. Okay, siapa nak beli sekarang, make sure ada stop loss. Okay, stop loss pada 18.4k. Okay, 18.4k, which is this low lah. Okay, low yang baru dia buat ni, low yang baru dia buat semalam, ataupun hari ni, semalam, low yang dia buat semalam. Okay, so ini kalau dia jatuh
below this cell. Okay, sebab ini menunjukkan yang ada break support, and antara ni tak ada sebarang support yang kuat. Okay, kalau kita tengok balik back through here, dia tak ada sebarang support yang kuat dekat sini. Okay, nampak? Dia tak ada sebarang support yang kuat. Semuanya kecil, sangat kecil support dia, which is not strong enough. Okay, support yang paling kuat selepas ini adalah pada 12k. So that's why kalau dia break 18k, 12k is the target lah. Okay, so siapa yang beli sekarang boleh hold dulu. Okay, boleh hold dulu, and kalau dia naik boleh jual dekat 24.9 lah. 24 ataupun 25k lah, 24 atau 25k, sebab ada kemungkinan yang dia akan buat pergerakan sideways kat sini. Okay, sorry. Okay, ada kemungkinan dia akan buat pergerakan sideways kat sini. Okay, before dia going up. Okay, ada kemungkinan, ataupun dia nak going down dulu ke kan, tu terpulang pada market. Kita tengok pada kemudian hari lah. Okay, cuma buat masa sekarang, siapa yang nak beli, make sure your stop loss your stop loss. Kalau tak nak letak stop loss pun, at least tengok level-level ni 18.4k. Okay, kalau dia turun lebih below that, jual. Okay, jual. Jangan biarkan, sebab takut nanti rugi. Okay. Okay, so that is my expectation ataupun saya punya projection untuk Bitcoin ataupun secara keseluruhannya kripto lah. Sebab kripto ni masih lagi ikut Bitcoin punya pergerakan. Okay, so kalau kita tengok sekarang Bitcoin tengah jatuh, semua market tengah jatuh. Okay, see Ethereum, XRP, Cardano, Polkadot, Solana, Matic, almost every crypto is going down right now. Okay, see Gala, Mana, okay, every crypto is going down sebab masih ikut Bitcoin punya pergerakan harga. Okay, so kalau siapa-siapa nak beli, macam saya nak beli this others coin pun, saya still ikut harga Bitcoin. Okay, sebab Bitcoin masih lagi orang kata dia still lagi ada power dalam crypto punya market, still kuat lagi. Okay, so itu adalah projection saya untuk Bitcoin. Secara keseluruhannya adalah crypto. Okay, so harap boleh bersabar. Saya masih lagi bersabar menanti. Okay, kita tengok apa buat kat sini. Okay, for now saya masih lagi tak ada apa-apa position. Okay, semalam saya ada sedikit position, tapi hanya untuk scalping je sebab tak ada masa nak tunggu lama-lama kan. So saya scalping sikit je, buat sikit-sikit je, tak banyak pun dapat. Okay, cuma sekarang masih tak ada position lah. Buat masa saya masih tak ada position, masih tunggu tengok apa dia buat kat sini. Okay, saya masih tunggu dulu apa yang dia nak buat kat sini. Okay, kalau kita tengok dekat sini level siapa yang nak masuk intraday. Okay, kita tengok kat sini ada satu level yang agak kuat agak kuat. Ini untuk short term jangan ingat kalau dia break this level ataupun dia reverse kat this level maksudnya dia confirm akan turun. No. Okay, this is for intraday, untuk yang short term punya trade. Okay, kita tengok dekat sini. Kalau dia tak berjaya break this level, okay, around what 22.7, okay, 22.7k. Kalau dia tak berjaya break, kita boleh sell dekat sini ataupun kita boleh siapa yang guna margin ataupun futures, dia boleh sell kat sini. Okay, ataupun dia boleh short the market, ataupun kalau dia break above, kita boleh beli. Okay, kita boleh beli sini sebab ini adalah agak untuk short term punya period. This is pretty strong lah, agak kuat lah dia punya dia punya resistance. Okay, untuk short term saja. Okay, then the next level yang kita target adalah 25k. Even if the break if the break this 20k, 22.7k, level target level adalah pada 25.7k, around this area. Okay, ini adalah target kita untuk kita jual balik kalau kita beli kat sini. Okay, if the break lah. Kalau dia tak break, dia touch sini dan turun balik, then itu kena berhati-hati lah. Alright.
So apa-apa pun price action, kita tengok pada price action apa dia buat dekat sini, apa dia buat dekat setiap level ni. Okay, itu yang kita nak tengok. Alright. So buat masa sekarang ni ada kemungkinan yang dia akan buat double bottom naik semula. Okay, ataupun daripada sini dia turun terus ke 12k. Okay, turun terus ke 12k. Okay, so kalau dia turun terus ke 12k, below this 18k, kalau dia turun bawah ni, dia akan menyebabkan panik, yang sangat-sangat panik dalam market. Okay, sebab apa? Sebab dia dah sampai, kita agak weekly, dia dah sampai pada all time high sebelum ni. Okay, which is Bitcoin tak pernah buat pun sebelum ni, and then dia dah sampai ke all time high dah sebelum ni punya all time high kan. So benda yang dia tak pernah buat, and then dia turun lagi rendah daripada all time high sebelum ni, itu lagilah akan menyebabkan panik dalam market, which is memang akan berlakunya panik besar-besaran, dan kemungkinan besar harga boleh sampai ke 12k kalau dia turun lebih rendah daripada 18k. Alright. So that's why 18k ni 18-19k, okay, around 20k lah senang cerita. Okay, right, around this area. Okay, 20 to 19. Okay, 18k adalah paling low dia buat lah sebelum ni, minggu lepas. Okay, paling low, but around this area lah, around 19 to 20k lah. Okay, around 19 to 20k is the level yang dia kena defend. Okay, Bitcoin kena defend. Okay, and paling best kalau monthly candle, okay, monthly candle Bitcoin close above 20k. Kalau pada monthly candle, pada monthly time frame, Bitcoin boleh close above 20k, that is kind of bullish. Okay, maksudnya 12k punya target. Okay, target saya yang 12k sebelum ni is very low lah. Okay, very low probability untuk dia turun ke 12k. Okay, so paling cantik kalau dia boleh hold above 20k and close above 20k on monthly time frame. Okay, monthly time frame close above 20k, saya akan masuk order balik ya. Alright. Okay, so untuk medium term lah saya akan masuk order balik. Untuk short term, macam tadilah saya cakap, okay, boleh beli sekarang and then hold sehingga 24k, 25k. Alright. Okay, so saya rasa itu saja daripada saya. Okay, terima kasih kerana menonton.